kes wabak chikungunya di Kedah. Sehingga 30 Jun lepas, tiada pertambahan kes dilaporkan daripada kedua-dua lokaliti wabak. Ia menjadikan kumulatif kes dalam wabak di hadapan City Plaza kekal 30 kes. Manakala wabak di Simpang Kuala Alustar kekal 7 kes. Keadaan kesemua kes adalah stabil. Pengarah Kesihatan Negeri Dato' Dr. Nur Hizam Ismail dalam kenyataan memaklumkan Pejabat Kesihatan Daerah Kota Star meneruskan aktiviti ulangan kawalan vektor di City Plaza. Sejumlah 434 premis telah dibuat semburan kabus terutama di kawasan KIS. Di Simpang Kuala juga diteruskan. Sejumlah 281 premis telah diperiksa sekitar lokasi berkenaan. Sejumlah 16 kompaun dikeluarkan di bawah atap pemusnahan serangga pembawa penyakit APS SPP 1975 dengan nilai RM8,000 kepada pemilik premis yang membiak Aedes.